mungkin ini masalah apa yang ditimbulkan oleh Hamzah Pansuri, ya, timbul tuduhan apa di pahaman wujudiyah. Saya pikir ini di antara puncak polemik antara fuqaha dengan sufiyah. Saya pernah juga terlibat, ya, dalam perbincangan masalah ini, masalah wujudiyah, dalam satu perbincangan akidah. Tapi saya tak boleh sebutlah siapa yang menganjurkan. Mungkin saya boleh gunakan perbincangan itu untuk menjawab soalan ini. Pertama sekali, punca atau asas polemik ini ialah kerana golongan fuqaha tidak dapat memahami istilah-istilah dalam tasawuf. Ibnu Khaldun dalam kitabnya Muqaddimah mengingatkan itu semua, bahawa istilah-istilah yang digunakan di dalam tasawuf oleh ulama tasawuf hanya ulama tasawuf saja yang boleh membincangkannya, menerangkannya dengan cara yang betul. Orang-orang yang bukan sufi seperti fuqaha tidak boleh membincangkannya, kerana semua istilah-istilah di dalam ilmu tasawuf itu banyak berkaitan dengan al-umur al-zawqiyah. Hanya orang yang berpengalaman dalam tasawuf saja baru boleh membincangkannya dengan betul. Apatah lagi konsep-konsep seperti wujudiyah yang sangat berat. Saya contohkan satu istilah yang sangat ringan, seperti tadi disebut dalam kata kerja Dr. Said Lutfi, tentang hati yang ghaflah dengan hati yang yaqadah. Dalam bahasa Melayu, hati ghaflah, hati lalai. Hati yaqadah, hati yang sedar. Kita semua macam faham, tapi ulama tasawuf kata, selagi seseorang manusia yang beriman itu tidak dikurniakan oleh Allah dengan diubahkan keadaan hatinya yang ghaflah kepada yaqadah, dia tidak akan dapat membezakan dia tidak akan dapat membezakan makna antara makna ghaflah dengan yaqadah, lalai dengan sedarnya hati. Itu istilah yang mudah. Apatah lagi istilah wujudiyah, la maujuda illallah. Sebab itulah kita tidak heran kalau ada orang sufi, orang tarekat menyebut la ilaha illallah, la maujuda illallah. Mereka ini segera, ini salah, ini pahaman wujudiyah. Padahal sebenarnya itulah puncak antara puncak tauhid, la ilaha illallah. Saya pun terbaca dalam satu himpunan fatwa, tak perlu saya sebut. Himpunan fatwa itu menyebutkan dalam Islam tidak ada tarekat, yang ada tarekat Nabi Muhammad. Lagipun ajaran tarekat ini mengajarkan yang ada hanya Allah.
Sedangkan bulan ada, bintang ada, bumi ada, kita ada, pokok-pokok ada. Kalau kita dengar ni tuan-tuan, ini apa? Ini kata apa? Ini petua ke? Kata-kata budak. Bagi saya ini perkataan budak-budak. Jadi ini jelas ya. Petua ini pun menolak pahaman wujudiyah. Sedangkan sebenarnya pahaman wujudiyah itu la maujuda illallah. Ya. Tauhid mentauhidkan zat Allah, sifat dan af'alullah. Tuan-tuan dan puan sekalian, saya nak beri contoh. Di dalam Quran, orang yang dikurniakan oleh Allah, manusia yang dikurniakan, antara manusia yang dikurniakan oleh Allah tentang keesaan wujud Allah ialah Nabi Musa alaihissalam. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Ayat ini panjang ya, ayat 143 surah Al-A'raf. Bila Nabi Musa sudah habis menjalani masa umrah dan khalwat di Bukit Tur Sina 40 hari 40 malam, tak makan tak minum, maka Nabi Musa, Allah bercakap dengan Nabi Musa. Ketika itulah Nabi Musa ingin melihat zat Allah, tapi diakhiri dengan permanya tadi, falamma tajalla rabbuhu lil jabali hingga akhir. Maka apabila Tuhannya Allah mendahirkan ayat wujudnya zat yang wajibal wujud menerusi Bukit Tur Sina dan sekitarnya, dirasakan oleh Nabi Musa Bukit Tur Sina dan kejadian sekitarnya hilang. Ja'alahu dakka. Bukit Tur Sina masih ada sampai sekarang. Itu membuktikan bahawa Nabi Musa difanakan oleh Allah. Segala kejadian difanakan oleh Allah, hilang, lenyap. Wa kharra Musa sa'iqa, dan Nabi Musa jatuh pingsan, bukan pingsan tapi fana, karena ada qarinahnya. Qarinahnya ialah lafaz yang sesudahnya. Falamma afaqa, maka sesudah Nabi Musa itu sedar, qala, langsung terus berkata Nabi Musa terus berkata subhanaka hingga akhir ayat. Kalau Nabi Musa pingsan betul seperti pingsannya orang sakit, tentulah bingung. Tapi ini tidak. Nabi Musa terus bercakap, subhanaka, maha suci engkau ya Allah, tubtu ilaika, aku serah diri dari batin aku menjadi hamba-Mu sebaik-baik hamba-Mu ya Allah. Wa ana awwalul mu'minin, aku rasa inilah titik permulaan aku mukmin sebenar-benar. Pengalaman macam ini, inilah yang dikatakan sampai kepada apa itu keesaan Allah sebenar. Inilah disebut dalam kitab-kitab lama. Siapa yang tahu, ya, Allah saja yang siapa yang tahu dirinya tidak ada, barulah dia tahu Allah saja yang ada. Jadi keesaan Allah dapat dicapai oleh Nabi Allah Musa. Pengalaman seperti ini nak dipahami oleh orang biasa, walaupun dia alim, nak dihakimi. Jadi macam mana? Macam mana nak boleh betul? Sebab itulah polemik antara fuqaha dengan Sufyan ni tidak akan tamat sampai hari kiamat. Bismillahirrahmanirrahim.
Inna rabbaka wa yafsilu bainahum yaumal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Kalau itulah dimaksudkan oleh saudara tadi ya, saya kurang mendengar tadi. Dan saya pikir itulah dalam perbincangan yang sebutkan tadi ada suara yang lantang. Memang Hamzah Mansuri itu kafir, sebab dia percaya manusia ini daripada zat Allah. Hamzah Mansuri mengatakan manusia itu daripada ada kepada ada. Maknanya Hamzah Mansuri percaya ya, manusia itu dijadikan daripada zat Allah, jadi daripada zat Allah. Lalu saya mencela, kata saya, dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah apa macam itu? Memang manusia ini daripada ada kepada ada. Yang bermaksud manusia itu daripada ada pada ilmu Allah. Karena wujudnya seluruh makhluk yang telah ada, sedang ada, akan ada, semuanya sudah berada dalam ilmu Allah. Tak ada dulu dan kemudian. Kalau dulu dan kemudian, itu makhluk. Dan saya betul, kata-kata Ibnu Hamzah Mansuri itu betul. Dan itu pun dilebatkan juga dengan pahaman tadi, wujudiyah Hamzah Mansuri. Setakat itulah yang saya boleh beri jawaban. Kalau saudara yang bertanya ni kurang, jawapan saya ini kurang tepat, saudara yang bertanya boleh bertemu saya untuk pencerahan seterusnya.